cũng có túi che được. Ini balan nengah kita. Mana? Apa ni pak? Ini mana tu nak dah? Hari meja tu, meja hari hari, me set tu no tamai orang ni ne? Hari hari, awal ni ne muka kuna? Ada ni mana bela kuna tawul ni ne? Loku back ne? Ayat dek ne, ini bela set tu no tamai dah orang ni, lekar hari mampal lagi, tu orang keluar mampal lagi, nangai? Oil dia balan doh ni. Ayeh. Ah power ni. Ah, pada ini kan jantan yang boleh tidak dia. Jalan lagi, kita pun naufir lah, naufir. Ada sih ya. Ah!
to the edad, dude.